Sa starting lagay mo. Correct. 22.7. Ha? 22.7. 22? Oo. Line 1, 6.1. Line 2, 7. Ah, line 3. Line 3? Oo. 7? Line 2? 6.2. Line 1, line 2. 397. 397 lang direkto. 397. Oh, 397. Line 2, line 3. 403. Line 1, line 3. 404. Iyawak sa hinarangan. Sorry.